طيب بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا

Di Facebook, itu salam. <coughs> Malam ni, insya Allah kita akan bincangkan satu tajuk yang sangat penting, <coughs> itu tajuk yang uh, perlu difahami uh, sebelum uh, kita nak melihat ataupun kita nak uh, berinteraksi uh, dengan mana-mana uh, uh, serpihan ataupun mana-mana uh, kumpulan <coughs> uh, ajaran uh, dan juga uh, aliran uh, yang uh, muncul uh, uh, pada hari ini dan juga yang yang apa yang uh, yang uh, akan muncul akan muncul dan akan muncul sehingga sehinggalah kita kata sehinggalah uh, kiamat uh. baik jadi uh, tajuk yang kita pilih uh, pada malam ini adalah Uh, ajaran sesat Melayu antara doktrin batiniyah dan syu'ubiyah baik uh, se uh, secara umumnya <coughs> bila kita sebut tentang ajaran sesat uh, apa yang kita lihat uh, dalam masyarakat kita uh, penakrifan ataupun kita kata apa penjelasan tentang ciri-ciri ajaran sesat tu kita kata ada ha? bukan tak ada ha? ada kita kita ada jabatan-jabatan agama Islam ada mengeluarkan senarai-senarai ataupun apa artikel ataupun apa tulisan-tulisan <coughs> secara umumnya berkenaan dengan ciri-ciri ajaran sesat dan sebagainya cuma apa yang yang anda nampak ada beberapa perkara yang perlu di di, di apa di diperbaikilah ha, dalam uh, kenyataan ataupun uh, tulisan uh, yang menjelaskan tentang ciri-ciri ajaran sesat ni. Baik, uh, <tuh> dan kita tak nafikan tak nafikan uh, juhud ataupun usaha yang di uh, diperlihatkan oleh uh, pihak berkuasa uh, dalam menangani uh, fenomena ajaran sesat ini kita tak nafikan memang uh, semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi uh, ganjaran ya kepada mereka uh, kepada pihak berkuasa uh, yang uh, serius ah uh, dalam menangani isu berkenaan dengan ajaran sesat dan kita tahu uh, kita sedia maklum uh, ajaran sesat yang ada di di Malaysia ini uh, uh, makin berkembang ah uh, kalau kita lihat makin berkembang dan uh, apa yang kita boleh uh, lihat uh, dengan dengan sesuai dengan perkembangan uh, medium atau, atau kita kata media uh, yang ada hari ini media sosial maka demikianlah juga berkembang uh, uh, ajaran-ajaran sesat ini mudah lah. maksudnya mudahlah masuk lagi uh, melalui media-media yang kita sedia maklum hari ini baik jadi uh, Tajuk kita malam ini, kita nak bincangkan tentang bagaimana kita nak faham uh, kemunculan ajaran sesat tu. Dia lebih pada tajuk kita ni lebih pada kita nak kita nak tengok, kita nak tarik uh, apa dia uh, ke, apa kita punya perhatian untuk kita melihat uh, dari sudut uh, sejarah, dari sudut sejarah dan asal usul ataupun kita kata bagaimana uh, ajaran sesat tak kira apa sahaja, apa sahaja bentuk ajaran sesat yang tersebar dalam masyarakat Melayu kita yang ada uh, asal usulnya yang kita sebagai seorang Islam sebagai seorang muslim secara umum dan sebagai seorang uh, penuntut ilmu secara khusus uh, mesti uh, perlu memahami juzur iaitu asal usul uh, akar Uh, gerakan ataupun ajaran ataupun aliran sesat ini baik jadi uh, <coughs> kalau kita lihat uh, mungkin kita uh, pernah dengar dah ha, tentang batiniyah ha. saya rasa di Baitul Salam pun pernah dah dibuat ha, tentang uh, pendedahan berkenaan dengan batiniyah dan kita faham maksud batiniyah ini itulah golongan yang mereka yang uh, mendakwa likul uh, li kulli tanzil uh, ta'wil likul uh, li kulli zahir batin itulah golongan yang mendakwa setiap yang turun ya iaitu uh, uh, setiap yang zahir ada batinnya ya, setiap yang turun ya iaitu Al-Quran itu ada takwilnya ha, maksud maksud mereka takwil itu tafsiran tafsiran mengikut apa mengikut apa yang mereka kehendaki bukan tafsiran yang benar bukan tafsiran yang Uh, datang daripada Nabi saw dan juga para sahabat. Uh, itulah ijma salaful ummah. Jadi maksud tafsiran mereka, maksud takwilan mereka itu adalah takwilan yang batil takwilan yang bebas, takwilan yang mengikut uh, uh, apa kita kata uh, logik mereka yang yang batal, uh, kias mereka yang fasid. Uh, itulah yang dimaksudkan dengan takwil. Uh. Takwil mereka itu maksudnya sesat. Uh, jauh daripada uh, takwil yang benar jauh daripada tafsiran yang sahih baik, jadi itu batinnya secara umumnya, uh, anasurkan untuk kita merujuk pada tulisan tokoh-tokoh uh, uh, ahli sunnah di Malaysia antaranya Al-Fadil uh, uh, Sheikh uh, Dr. Abdul Fattah Harun rahimahullah yang baru sahaja meninggal beliau antara tokoh yang kita segani dan beliau antara tokoh yang Uh, kita kata yang memang uh, juhud uh, uh, usaha beliau dalam men menentang ajaran Batiniah di tanah Melayu ini di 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 Malaysia khususnya memang uh, terbuktilah uh, dalam tulisan-tulisan beliau dan banyaklah tulisan-tulisan beliau yang telah membongkar uh, uh, ajaran Batiniah ini uh, misalnya kalau kita lihat uh, beliau pernah membantah ajaran uh, Ahmad Laksamana dan kita-kita lah maksudnya sehingga menyebabkan Uh, mereka memang uh, uh, diketahui oleh masyarakat akan kesesatan mereka Dan uh, cuma kita kena fahamlah bila uh, juhud itu telah uh, di, di, dilakukan Usaha untuk menjelaskan kesesatan ajaran baktinia ni Dia tak boleh kita kata, uh, tak boleh satu pihak sahaja uh, Mesti kena berganding lah kita kata antara umarak dan ulama uh, Umarak, pemerintah dan juga ulama So pemerintah bagi mereka yang mempunyai jawatan Bagi mereka yang mempunyai uh, Yang memegang jawatan dan ada kuasa Maka mereka juga kena bertindak Mengikut peruntukan undang-undang yang ada Dan mengikut kebijaksanaan mereka lah kan uh, Dan uh, Dan uh, uh, bagi bagi penuntut ilmu dan juga di kalangan pengkaji di, di kalangan ulama Maka wajib kat atas mereka untuk menjelaskan kepada masyarakat uh, Menjelaskan kekeliruan-kekeliruan dan uh, yang paling penting adalah untuk mencantas akar-akar uh, batiniah ini uh, daripada bawah, ha? maksudnya dari, bukan setakat surface, bukan setakat permukaan, tetapi uh, kewajipan ke atas penuntut ilmu, uh, khususnya di kalangan mereka yang mempunyai keupayaan dan kemampuan untuk mencantas uh, dan mem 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 memutuskan segala akar-akar apa dia kita kata aliran batiniah ini dan kita tahu kita dah kita tengok sebelum ni macam mana ajaran uh, makrifat dan uh, ajaran hakikat makrifat yang ada yang kita kita dengar ramai asatizah kita pun membantah menjelaskan dan dia tak dia tak boleh kita kata maksudnya dia mesti diteruskan dengan dengan pelbagai aspek perlu disentuhlah maksudnya uh, bagi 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 orang awam maksudnya mereka perlu didahkan dengan pengajian akidah yang sahih, pengajian akidah yang benar. Uh, itu yang yang uh, ubat yang paling ampuh lah. Maksudnya kita mem, mem, meneguhkan pengajian akidah, memperkasakan pengajian akidah Ahli Sunnati wal Jamaah yang yang murni yang kita kata dapat menjadi satu uh, apa asas yang akan membentengi uh, pegangan dan akidah masyarakat. Yang itu yang paling penting sekali. Maksudnya dia kena usaha yang menyeluruh. Baik. Jadi malam ini kita nak bincang tentang uh, kaitan antara doktrin batiniah dengan satu istilah yang mungkin sebelum ni kita tak tak pernah dengar apa yang disebut sebagai asy'ubiyah. Jadi sebenarnya uh, malam ini ana lebih nak fokus kepada asy'ubiyah dan kita akan tengok kaitannya dengan doktrin batiniah. Karena mungkinlah sebelum ni kita dah dah selalu dengar tentang batiniah ni bagi orang yang dah follow bagi mereka yang baru dengar first time tentang istilah batiniah ni ana syurkan untuk merujuk uh, pada buku a uh, Sheikh Dr Abdul Fattah Harun atau pakar uh, tentang batiniah gerakan batiniah rahimahullah uh, baru saja meninggal dunia tahun lepas tak salah ataupun uh, tahun lepas kalau kita tak salah uh, dan karya-karya uh, beliau masih lagi segar dan masih hidup uh, yang dan perlu dihidupkan lagi Ha, untuk mencantas dan membanteras akan ha, bertinial. Baik. Cuma kita nak sebut nak sentuh tentang asy'ubiyah. Jadi apa maksud asy'ubiyah? Jadi asy'ubiyah ni apa? Baik. Asy'ubiyah ni dari segi bahasa dia dibentuk daripada perkataan asy'abu. As asy'abu matash'aba min qaba'il al-arabiy wal ajam. Apa yang kita kata yang uh, ter apa Yang terbentuk ataupun yang Yang kita kata yang Cahan dan yang datang daripada Yang merujuk kepada kabilah Arab dan juga Ajam Sesuatu kabilah Jadi so, disebut sebagai asy'ub Yang ini kabilah, bangsa kan? Dan uh, kalau kita lihat <coughs> Dia maksudnya uh, Dia balik-balik pada perkataan asy'abu ni Apa yang menjadi pecahan daripada sesuatu bangsa ialah itulah selalunya akan difahami dengan kabilah suku, suku kabilah sama ada suku kabilah itu mewakili uh, sesuatu bangsa yang tertentulah eh dan di di secara secara galibnya akan di diguna pakai dengan istilah asy'ub as eh? asy'ub yang mana dia dan uh, kalau kita tengok <coughs> uh, Istilah ini yang kita nak bincang bukan bahasa ni lah, tapi istilah ini kita nak bincang dari sudut ilmu akidah dan ilmu firaq. Ini cabang daripada ilmu uh, akidah iaitu antaranya adalah kita mengetahui tentang aliran-aliran uh, ataupun kumpulan-kumpulan ataupun kita sebutkan doktrin-doktrin atau bidah-bidah ah ah yang telah terpecah uh, di dalam uh, dalam ajaran Islam yang uh, di di dibawa masuk oleh musuh-musuh Islam. Baik uh, dan itu istilah yang kita nak nak sentuh iaitu itulah disebut sebagai asy'ubiyah sebab itu disebutkan di dalam al-Qamus al-Muhit misalnya dan Lisanul Arab misalnya Lisanul Arab kita ambil dulu Lisanul Arab Ibn uh, Ibnu Manzur uh, beliau mengatakan uh, maksud syu'ubi syu'ubiyah ni kita ambil yusaghi syu'ubi allazi yusaghri uh, allazi yusaghiru al arab uh, wa la yara fadlan lahum ala ghairihi maksud Ash-Shubi ni, iaitulah istilah yang digunakan oleh ulama' terdahulu merujuk kepada orang yang merendahkan kedudukan Arab. Limuhtaqiri amril Arab. Orang yang merendahkan kedudukan dan urusan orang Arab. Disebut syu'ubi Dan disebutkan juga Alladhi yusaghiru sya'nal Arab yang mengecilkan, Or orang yang me meremehkan ataupun melekeh memperlekeh meremehkan bangsa Arab wala yara fadlan lahum ala ghayrihim mereka tidak melihat sedikit pun kelebihan bangsa Arab ke atas bangsa lain ini disebutkan oleh uh, Ibn Al-Manzur dalam lisanul Al arab dalam uh, al-qamus al-muhid disebutkan apa asy'ubi muhtaqiru amr al-arab orang yang Menghina orang Arab. Digelar syu'ubi. Okay. Itu dia punya dari sudut penggunaan bahasa yang dijelaskan oleh uh, ulama' lughah. Baik. Ad Ada pun as-syu'ubiyah. As-syu'ubiyah. Disebutkan sebagai apa? Naz'atun tazhabu ila hati sya'ni al-Arab. atau naqdihim. Wa anna al-Arab ahqaru min ghairihim al umam. Yang ini dia adalah satu doktrin. satu pegangan yang membawa kepada penghinaan kepada bangsa Arab ataupun celaan dan juga uh, apa dia meremehkan dan mencela dan mendakwa bahawasanya bangsa Arab itu adalah qarun min ghayrihim bangsa yang paling hina berbanding bangsa-bangsa yang lain so ini adalah satu satu takrifan kalau kita tengok balik yang disebutkan oleh antaranya uh, al-Jahiz uh, uh, dan juga kalau kita tengok ada disebutkan juga dalam kitab Al-Bayan wa Tabiin uh, oleh Al-Jahiz seorang ulama Mu'tazilah baik kita nak bagi tahu di sini Asy'ubiyah ni dia adalah dia bermula dengan satu doktrin kemudian macam biasa dia akan Firqah. Ha, dia tak akan berlaku satu kumpulan, satu aliran, satu satu kumpulan tu dia tak akan wujud melainkan dia kena ada firqah, dia kena ada fikrah, barulah datang. Dia akan ada doktrin dulu, kemudian barulah dia membentuk kumpulan. So, kita kena faham. Baik. Jadi, setelah adanya uh, pemikiran atau doktrin syu'ubiah ini, maka datanglah pemikiran ini masuk ke dalam kelompok-kelompok yang pelbagai dan maka diitlakkan penggunaan nama mereka ini dengan apa asy'ubiyah asy'ubiyah iaitu lah apa firqatun tata'assabu 'ala al arabi wa tahtakiruha. firqah yakni kelompok yang mencela dan menghina serta memperlekehkan orang Arab yakni bangsa Arab bila sebut bangsa Arab ni semua apa termasuk bahasa Arab pun dipelikkan. Termasuklah apa bahasanya, termasuklah budayanya, termasuklah uh, kebaikan yang ada dalam bangsa Arab. So dia menafikan secara total kebaikan bangsa Arab. Esok apa? Firqatun uh, tata'assabul tata'assabu 'ala al-'arabi wa tahtaqiraha. Dan ini uh, kalau kita lihat disebutkan oleh para ulama. Dan antaranya lagi kalau kita nak tengok ta'rifan oleh Al-Imam Al-Qurtubi. Al-Imam Al-Qurtubi kata apa? Al-Imam Al-Qurtubi dalam uh, tafsirnya, Al-Jami' al -jami li Ahkam Al-Quran, ketika mendefinisikan Al-Syubiyah, dia kata, Hiya harakatun al Arab wa tufaddilul al Ijam. Al-Syubiyah merupakan satu gerakan

Syu'biyah adalah kelompok yang mendahului yang tidak mendahului bangsa di atas ajam. Dalam ajam al wasit disebutkan apa? asr al-abbasi tunkir tafdhil al-'arab 'ala ghayrihim wa tuhawil al-hatt minhum. Satu kelompok, satu kumpulan, satu doktrin yang muncul pada zaman al-abbasi. So kita nampak dia bermuncul pada bila? Bila pada waktu pada zaman al abbasiah dia dia sebenarnya kalau kita kaji gerakan ini dia apa dia muncul gerakan secara gerakan pada zaman Bani Abbasiyah. Itulah dalam dalam lingkungan uh, tahun uh, 90 ataupun 100 Hijrah ke atas. Adakah zaman Nabi tak ada? Zaman Nabi dia tak muncul lagi doktrin ini. Zaman Khulafah Rasidin muncul pada zaman Uthman dan muncul pada zaman Umar. Pada zaman Umar se se sebelumnya. Setelah Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu berjaya menjatuhkan ataupun berjaya kita kata menggerakkan tentera Islam menjatuhkan kerajaan Parsi di Iran. Ha? Itu itu dia punya dia punya kemunculan awal dia. Sehingga mereka untuk membunuh Umar bin Al-Khattab, membuat perancangan, membuat konspirasi dan seorang so, lelaki di kalangan Majusi iaitu Abu Lu'ah al-Majusi. So itu dia punya timeline dia. Kan? Dia muncul secara, gerakan yang tersusun dan dimasuk ke dalam banyak firqah uh, pada waktu zaman Bani Abbasiyah. Ha, baik. Kemudian tengok dia kata tungkiru tafdhil al-arab ala ghairihim. Dia mengingkari kelebihan bangsa Arab Maksudnya dia tak terima langsung kelebihan bangsa Arab. Termasuklah apa? Al-Quran. Termasuklah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nampak? Baik. Jadi kalau kita tengok balik Syu'biyah ini, dia adalah apa? Kalau kita tengok dalam uh, kitab akidah, ha? tadi kita kita tengok dalam uh, perkataan dalam kamus dan juga dalam uh, apa? Imam Al-Qurtubi kitab yang ahli sunnah kan okay. orang kata ustaz ambil kitab Mu'tazilah baik nak bagi tahu Syu'ubiyah ni punya teruk sampai Mu'tazilah pun bantah <laughs> nak bagi tahu punya kufurnya Syu'ubiyah ni sampai Mu'tazilah pun bantah ulama Mu'tazilah bukan semualah ulama Mu'tazilah ada juga yang Syu'ubiyah tapi macam Al-Jahiz dia tak boleh terima Syu'ubiyah sebab menolak kelebihan bangsa, bangsa Arab, bahasa Arab, nabi Arab, nabi nabi umat Islam dan menolak Islam hakikatnya. Baik, kita akan tengok kaitan dia dengan azab Melayu. Kita akan tunjuk bukti ha, apa yang berlaku baru-baru ini bila dikecohkan dengan apa? Dengan uh, ajaran baru ni, ajaran apa benda dah. Ha? Ibu apa benda tak tahu. Kan? Allahul Musta'an ada orang share video tu So kita nak tahu apa dia punya apa dia punya akar dia. Dia takkan muncul macam tu. Dia takkan muncul tiba-tiba. Dia ada salaf dia. tu kita nak tahu salaf dia apa. Dia kalau setakat kita tahu lah dia ada sekian-sekian sekian dia punya syubhat dia gini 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 tak tak jelas. Maksudnya dia tak takkan takkan kita kata memberi apa-apa manfaat yang yang kukuh. Ha? Ah melainkan hanya kita kata oh dia sesat okay. Tunggu fatwa keluar sesat je tak. Dia tak cukup sebenarnya. Kita nak kena hapuskan terus. Kita nak kena cantas terus akar-akar dia. Supaya, Supaya kita tahu apa punca dia. Apa punya akar dia. Yang kita cabut dari akar dia tu. Itu. Kat, jawab kat media. Dia, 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 dia kata apa. Okey ustaz tolong jawab. Dia kata apa. Ustaz tolong jawab. Satu dia kata satu. Ustaz kena tolong jawab satu. Dia kata satu. Ustaz kena tolong jawab satu. Bukan macam tu. Sebab tu dia kena dia kita kena tengok dia, kita kena apa dia punya juzur apa dia punya akar dia, apa dia punya asal muasal dia cantas terus kemudian habis ha kemudian kita serahkan kepada kepada lah. Mereka buat kerja mereka lah kan. Ha, so, yang ambil tindakan. Ha? Tapi malangnya undang-undang kita memang apuh. Ha? tak boleh ambil tindakan apa. Ha? dia jadi saman, saman. Saman, saman. Takut saman, takut habis. Lepas tu, oh, tak tahu naik mahkamah tu habis. Tak boleh ambil tindakan. Islam, undang-undang Islam bukan macam tu. Undang-undang Islam apa? Undang-undang <tuh> Islam orang yang murtad ni. Inahu faktuluh. Bukannya, itu itu sebenarnya dia punya penyelesaian. Kalau tak, tak selesai. Esok ada lagi ajaran baru orang ni buat pula. Esok cucu dia pula dia mati cucu dia pula tu anak dia pula memanglah memanglah kita kata kita doakan hidayah dan sebagainya hidayah dan orang yang sesat ni bertaubat tapi kena faham lah macam mana ajaran-ajaran sesat ni dia bukan kita kata dia, kita nak kena tunggu dia menyesatkan ramai orang baru kita nak ambil tindakan tak sepatutnya bila dia muncul tu yang tu kita kena cantah tu kan eh bagi ahli ilmu dia kena itu tanggungjawab mereka dah kalau dah tak ada undang-undang nak buat macam kita sampaikanlah kan sampaikan jelah baik dalam kitab uh, al-iman ha? kitab uh, maaf bukan kitab al-iman kitab as-sunnah min masa'ilil imam Harb Ibn ismail al-kirmani ha dan kitab as-sunnah min masa'ilil imam Harb Ibn ismail al-kirmani uh, siapa Imam Harb Ibn Ismail Al-Kirmani, dia merupakan ha, uh, murid kepada uh, murid kepada Imam Ahmad. Ha, Imam Ahmad bin Hanbal dan juga Ishaq Ibn Ur Rahawih dan Sa'id bin Mansur. So, siapa beliau? Hmm. Hmm. Harb Ibn Ismail Al-Kirmani. Fad 280 hijrah. Apa kata beliau? Wala naqulu biqawli syu'ubiyah wa arda lil mawali alladhina la yuhibbuna al-arab wa la yuqirruna laha bi kita tidak akan berkeyakinan dan mengatakan seperti mana perkataan asyubiyah dan golongan-golongan yang rendah hina dari kalangan mawali kalangan hamba-hamba yang yang dimilikikan ataupun yang masih jadi hamba yang tidak menyukai yang membenci Arab. So kita ahli sunnah tak bukan macam mereka. Mereka tidak mengakui baginya keutamaan. Yang ni syu'ubiyah ni dia tak, dia tak akui langsung keutamaan bangsa Arab. Tak ada langsung. Bangsa, tak ada langsung. Tak ada kelebihan apa-apa. Sama saja bahkan lebih hina. Maka sesungguhnya perkataan mereka itu, pendapat mereka itu, pegangan mereka itu kata Imam Harith bin Ismail Al-Kirmani rahimahullah. Fa'inna qawlahum bida'atun wa khilaf. Perkataan mereka itu bida'ah dan juga khilaf. Menyelisihi sunnah. Menyelisihi ijma'ah. So, kita kata ini adalah bid'ah. Asy'ubiyah ni adalah satu jenis bid'ah ah akidah. Bahaya. Ha? Lebih bahaya berbanding bid'ah-bid'ah ah ah yang lain. Kalau kita tengok. Baik. Sama dengan bid'ah batiniah. kita kata kekufuran batiniah. Baik. Uh, dan kalau kita tengok balik. Uh, Syu'ubiyah ni bila dia, dia mula muncul. Ha? kalau kita tengok Uh, asalnya bila umat Islam setelah kewafatan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Islam dipimpin oleh khulafa ar-rasyidin Abu Bakar As-Siddiq Umar bin Al-Khattab Uthman bin Affan Ali bin Abi Talib kemudian diteruskan dengan pemerintahan uh, Bani Umayyah uh, yang hidup ketika itu qurun mufaddalah qurun yang terbaik para sahabat Nabi tabi'in dan mereka yang berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW. Kemudian pada zaman Bani Abbasiyah, khalifah-khalifah Bani Abbasiyah pun berpegang teguh dengan sunnah. Berpegang teguh dengan dengan Quran dan juga as sunnah. Ada kekurangan-kekurangan mereka tetapi tidak sampai tahap mengubah pegangan akidah dan usul iktiqat mereka. Sehinggalah zaman apa? Kita kata zaman Khalifah Al-Ma'mun. Yang berlaku di situ banyak kita kata apa banyak kerosakan bahkan sebelum itu lagi zaman khalifah harun al rashid bapa beliau bapa kepada khalifah al-ma'mun yang mana kita tahu khalifah al-ma'mun kan kalau siapa yang sebelum ni mungkin dah follow yang pasal uh, uh, kuliah pasal imam ahmad bin hanbal tahu kan fitnah mihnah uh, khalq al-quran eh sebelum tu sebelum tu ada kita kata zaman khalifah bani uh, abbasiyah itu zaman uh, harun al rashid Baik, uh, Khalifah Harun al-Rashid telah, telah berhadapan dengan fitnah yang disebut satu fitnah yang disebut Barmakiyah. Iaitulah kelompok uh, uh, Al-Baramik ataupun Baramikah, Al-Barmaki. Ini yani mereka ni daripada usul Parsi. Mereka berasal daripada Parsi dan juga di India. Ha? India, kalau tak salah India, Al-Hind. Uh, dan uh, mereka ini sangat membenci orang Arab. Tetapi mereka masuk Islam secara berpura-pura dan mereka mengambil jawatan-jawatan penting ha? ataupun mereka jawatan-jawatan uh, penting sehingga mereka ada yang menjadi wazir kanan uh, ataupun kita kata menteri kanan uh, bagi khalifah Harun Ar-Rasyid dan mereka di Baitul Hikmah. Baitul Hikmah iaitu lah apa yang dia apa dia maktabah uh, library yang paling besar uh, di di Baghdad ketika itu yang diasaskan oleh Harun Ar-Rasyid mereka menguasai sebab apa waktu tu kegiatan penterjemahan karya-karya falsafah karya-karya yang untuk dimanfaatkan oleh umat Islam dalam bidang-bidang bukan bukan akidahlah bidang-bidang lain bidang kedoktoran bidang astronomi dan sebagainya diambil manfaat tetapi kita dah bincangkan sebelum ni kita dah pernah dengar bila berlakunya mereka mengambil falsafah dalam akidah, maka itu kita kata berlakunya fitnah ilmu kalam Bagaimana uh, cuba untuk uh, ditafsirkan uh, akidah Islam ini Mengikut uh, kacamata ahli falsafah Dan juga mengikut ilmu kalam yang dibina di atas akal Logik yang tidak bertepatan dengan Al-Quran dan Sunnah Bahkan bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah Baik, Jadi, kemunculan Syu'ubiyah ni lebih kurang sama lah Lebih kurang seiringan Beriringan dengan fitnah ilmu kalam Lebih kurang je Sebab kalau kita Pasalnya umat Islam ni Umat Islam ni telah dididik dengan apa? dengan semangat ukhuwah Islamiah yang sangat kukuh kan ukhuwah imaniah kan nabi kata idzashtaka minhu adu a'alahu ya sa'irul jasad bisahri wal huma kan orang Islam ni mukmin kal bunyan mar apa kal bunyan uh, apa dia maksud uh, ya syuddu ba'duhu ba'dha mukmin dengan mukmin yang lain ni dia macam binaan yang kukuh dia akan saling kuat menguatkan antara satu sama lain. Kalau satu jasad rasa eh, terasa sakit, demam dan sebagainya, maka akan terasa seluruh jasad itu perumpamaan. Perumpamaan ukhuwah Islamiah yang ditinggalkan oleh Islam, yang diajarkan oleh Nabi SAW, yang dipraktikkan oleh para sahabat. So, tidak ada apa-apa bentuk yang aku apa berkenaan dengan ukhuwah tetapi apa yang mula uh, dikesan oleh musuh-musuh Islam bermula pada zaman Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu mereka melihat bahawasanya apa untuk memecah belahkan umat Islam mestilah kita me memasukkan doktrin yang boleh menyebabkan umat Islam sesama mereka menjadi berpecah belah dan bermusuh, membenci antara satu sama lain. Antara doktrin yang mereka masukkan ialah doktrin Ash-Shu'ubiyah. Iaitulah kalau kita tengok balik. Uh, ini yang kalau kita tengok balik yang berlaku pada zaman Uthman Ibn Affan di mana gerakan Sabaiyah, gerakan gerakan Syiah Rafidah uh, yang uh, dipelopori oleh uh, Abdullah bin Sabah Al-Yahud telah memasukkan doktrin ini dan dengan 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 uh, membawa uh, sitar ataupun berselindung di di balik nama cintakan ahlul bait. So mereka mereka ada beberapa kaedah yang mereka guna? Mereka tak terus terang kata benci orang Arab, tak terus terang kata benci Nabi Muhammad, benci Al-Quran kata orang-orang Islam akan sedap kalau mereka bawa secara terang-terang. So jadi mereka terpaksa gunakan uh, maksudnya shield uh, apa perlindungan Ha, dengan mengguna mengatasnamakan uh, ahlul bait kecintaan kepada ahlul bait mencintai nabi sallallahu alaihi wasallam sebab itu mereka berselindung di sebalik itu baik itu kita kena faham sebab itu kalau kita tengok balik uh, al jahiz ha? al jahiz ni siapa al jahiz ni amr ibnu bahr ibnu mahbub abu uthman di, di, digelarkan dengan al jahiz al jahiz ni dia adalah apa musuh yang paling musuh ketat Asy'ubiyah. As Tetapi dia ni dia ni Mu'tazilah. dia salah satu daripada kibar. Rijal Mu'tazilah. Ha? Imam Mu'tazilah. Tetapi kalau kita nak tengok balik. Dia ni memanglah dia Mu'tazilah. Kan? Dia, bahkan tak, ada satu kelompok yang dinisbahkan kepada beliau. Kelompok Mu'tazilah disebut sebagai Jahidiyah. Ni kalau kita, kita boleh buka dalam Al-Milad wal Nihal Al-Shahrastani. Ha? Uh, kita, kita, fira, kita akan nampak Jahiz Jahid ni, Al-Jahid ni, Amr bin Bahar bin Mahbub. Dia seorang Mu'tazilah. Tetapi dia, perkataan dia, bila dia menyingkap tentang syu'ubiah ni, perkataan dia, kita kata kebenaran. So tengok ahli sunnah kita, adil. Kalau kebenaran tu datang daripada mulut Mu'tazilah, kita tak ambil. Kalau kebenaran tu datang daripada mulut asyairah, kita tak ambil. Sebab bukan kita tengok asyairah, kita tengok apa yang dicakap tu benar ni mungkin ada orang terkejut kan sebab tu kalau kita tengok balik macam mana ulama ulama ahli sunnah mereka adil mereka tak kita kata macam kita kan macam kita pun dididik dengan kita tak mengkafir apa uh, mu'tazilah pun tak sampai tahap kafir kan tak sampai ulama pun tak sampai tahap kafirkan mereka tetapi kita nak bagi tahu di sini dalam kita bercakap ni kita sampai mu'tazilah pun. ulama mu'tazilah macam al-jahiz pun jelaskan tentang kesesatan syu'biah ni. Ha, kan? Macam kita kata sekarang lah, kita ingat syairah bergaduh. So, biasalah bergaduh ilmiah ni kan, bergaduh tentang tentang apa dia masalah iman. So, memang memanglah kita bila berdepan dengan isu-isu yang tertentu, memang kita tegas. So, kita pegang dengan manhaj salaf. So, kita tegaskan hujah kita Kat atas mereka. Tetapi bila kita berdepan dengan musuh yang lebih dahsyat. Seperti Rafidah. Syiah Rafidah. Seperti Syiudiyah. Bartiniyah. So waktu tu kita kena gencat. Ha? Maksudnya kita kena kita kena sama-sama lawan. -sama Sebab mereka menyerang Islam. Paling kurang Asyairah. As Asyairah. Dia still. Dia mana ada tujuan Asyairah. As Asyairah dia pegang dengan pegangan dia tu. Dia, niat dia niat dia nak nak pertahankan Islam. Walaupun dia takwil dan sebagainya, dia dia masih lagi tak benci Islam. Sebab tu dia masih lagi dalam dalam ahlu milah. Masih lagi dalam ruang ikut orang Islam. Sama macam Mu'tazilah. Sesat Mu'tazilah. Kan? Tetapi dalam ruang lingkup mereka berharapan lawan musuh jelas. So ada waktunya kita kena ambil manfaat daripada mereka juga. Bukan maksudnya kita kena menuntut ilmu dengan mereka. Bukan. Maksudnya kita kena berganding bahu untuk menentang musuh-musuh Islam yang jelas. Sebab tu uh, ana, ana, ana ambil perkataan Al-Jahid ni. Kita kena faham lah. Lagi orang kata ustaz ni ambil perkataan Mu'tazilah pula. Kita kena adil lah. Kita kena adil. Perkataan dia kalau betul, terima. Kan? bukan bermaksud kita kena ambil usul dia. Bukan. Baik itu kita kena faham. Baik. Perkataan Al-Jahid disebut tentang Al-Syu'ubiyah ni. Dia kata apa? ان عمتا ان عمتا من ارتاب الاسلام كان شعوبيه اساس ارتيابهم. Kata ni bagus. دي kata orang awam, ramai orang ha yang mula ragu-ragu dengan Islam kanat syuubiyah asas syurtiab. Takkan mereka boleh ragu-ragu dengan asalnya adalah syuubiyah. Dimula di Arab. Dimula mengaku kelebihan bangsa Arab. Dia mula mengaku bahasa Arab ni Ataupun bangsa Arab ni tak bagus. Bangsa Arab ni hina. Dia tak suka Arab. Ini kata Al-Jahid. Asas. Kenapa orang ragu-ragu dengan Islam? Asas adalah syurubiyah. Fala tazalu syurubiyah tantaklu bi ahliha min wad'in ila wad'in min al Islam. Sentiasalah syu'biah ini berpindah. Ha? Pindah pengikut kepada pengikut. Pengikutnya berpindah randah. Kepada satu keadaan. Kepada keadaan yang lain. Maksudnya mereka ni bawa macam batiniah. Batiniah dia berpindah satu, satu cara. Pergi kepada satu cara. Pergi satu cara. Kalau tak boleh cara ni, mereka guna cara lain. Mereka banyak cara untuk menyesatkan manusia. Dan bi ahliya wa hatta insalahu min al-islam sehingga apa ya mengeluarkan manusia daripada Islam ataupun mereka sendiri terkeluar daripada Islam kenapa kerana hu nazal ala nabiyyin arabiyyin wa kana al-arab hamalat liwa'i indama nazal kan benci dengan apa Islam yang diturunkan Islam yang diturunkan ke, ke apa Islam kita ni turun kat siapa? Turun kat Ayah Pin ke? Turun dekat orang Melayu ke? Islam ni Islam Nusantara ke? Islam kita ni turun dekat siapa? Nabi Arab. Nabi Arabi. Dan wakan al-Arab hamalatu liwa'ihi indama nazalah. Dan orang Arab adalah pemikul. Orang yang memegang panji Islam ketika Al-Quran turun. Ketika Nabi SAW berjuang menentang kesyirikan. So nampak perkataan yang adil daripada Al-Jahir. Amr ibn Bahr ibn Mahbub Abu Uthman. Al-Jahir. Baik. Jadi perkataan beliau ini kalau kita tengok sangat betul. Ha? Sangat tepat. Dan kita dah tengok hari ini. Subhanallah. Allah berikan kebenaran ni kepada ke atas lisan sesiapa yang dia lagi Maksudnya kita kena kena akui. Dan kalau kita tengok balik, inilah asas. Macam mana boleh orang rasa ragu-ragu dengan Islam. Keraguan ke atas Islam. Sebab ada kebencian kepada Arab. Kebencian kepada Arab. Dan kalau kita tengok balik perkembangan Ash-Shu'ubiyah ni, dia datang dengan apa? Kalau kita tengok dia datang dengan penuh licik. Ha? Maksudnya dia bukan kita kata apa? Dia bukan uh, dia bukan uh, kita kena faham Allah Taala sebut dalam Quran walan tarda an kal yahud wal nasara hatta tattabi'a millatahu. Orang Yahudi dan Nasrani tak akan reda kepada kamu wahai Muhammad dan umatmu sehinggalah kamu mengikut ajaran mereka, mengikut agama mereka. So kita kena tahu, musuh-musuh Islam mereka menggunakan berbagai cara untuk mengeluarkan orang Islam daripada Islam. Sama ada secara halus, sama ada secara terang-terangan. Baik, kalau kita tengok balik. Pertama sekali, kita nak tengok perkembangan syu'ubiah ni dari sudut apa pemulaan dia. Pemulaan dia kalau kita tengok balik, mereka tak datang terus untuk membenci Arab. Tak, dia tak. Kita jangan faham ajaran sesat ni dia terus pun datang. Uh, kami uh, tak percaya Nabi Muhammad terus tak. Dia datang sikit ni step by step. Kemuncak dia baru nampak. Macam ajaran yang baru-baru ni perempuan tu kan. Jahil lah kita kata jahil senang. Memang jahil. Tapi adalah syubhat dia. Kan sebab dia wartawan. Adalah nampak cerdik sikit lah. Tapi bagi orang orang ada ilmu tahu still jahil lah. Even orang awam pun tahu jahil. Kan? Tetapi dia ada syubahat-syubahat. Kenapa orang boleh percaya tu? Kenapa orang boleh percaya? Maksudnya bukan bodoh jugalah. Dia pandai lah pakai. Dia ada lah juga dia punya ada dia punya nasib bahagian dia tu. Walaupun dia kita tahu dia jahil. Jahil bahasa Arab. Kan? Jahil tentang Islam. Jahil tentang sejarah. Jahil tentang uh, sebuah-sebilah dalam agama ni. Jahil. Eh, memang tak tahu kita ada ana tengok ada orang bagi video tu kemudian ana check lah ana check balik dia punya tulisan-tulisan dia tu memang tapi kita nampak lah kenapa ana kata ana terus buat nak nak sentuh tentang syu'biah ni kerana ana nampak memang ha, kaitan dia sangat jelas dengan syu'biah baik kita balik-balik pada uh, perkembangan syu'biah ni baik pada permulaan syu'biah ni dia datang dengan berbagai cara lah antaranya yang pertama sekali dia datang dengan Cintaan kepada ahlul bayi. So, macam syiah. Sama. Syiah pun pakai benda ni. Ada syiah, ada benda ni. Sebab tu dia syiah. Nama dia Kan? Mereka benci Arab. Sebab dia majusi. Ha. Sebab kalau kita tengok balik, dia... Ha. Yang mereka sangat membenci bangsa Arab sebab mereka kalah pada zaman Umar. Sebab mereka... Sebelum Islam menang menawan Parsi, mereka menampak sebelah mata je Arab ni. Tiba-tiba Allah Ta'ala angkat orang Arab. Allah Ta'ala jadikan orang Arab boleh kalahkan mereka. Boleh menawan mereka. Sebab itu mereka tak boleh terima. Hasad dengki mereka. Kebencian mereka tu tertanam lama. Sebab itu mereka masuk Islam secara pura-pura dan mereka cuba untuk merosakkan Islam dari dalam. Macam Abdullah bin Sabak buat So dia adalah kaitan dia dengan Yahudi. Dengan musuh-musuh Islam yang lain. Nasrani dan sebagainya. Yang membenci Islam lah kan. Baik. So dia akan datang dengan. Cintakan Ahlul Bayt. Cintakan keluarga Rasulullah pada awalnya. Kemudian. Kalau kita tengok balik. Itu antara permulaan dia lah. Dia akan datang dengan. Rulu. Sikap ekstrim. Takdisul Ashraf. Menyembah menyucikan individu-individu tertentu, tokoh-tokoh tertentu, mengangkat tokoh-tokoh tertentu melebihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taqdisu turab wa tina. dan mereka memberi fokus untuk menyucikan tanah tertentu atau negeri tertentu, bumi tertentu. Ah, ha, so itu kalau kita tengok balik mereka orang Syiah Rafidah kan mereka men, men, mensucikan uh, Karbala kan. So Karbala tu lebih suci daripada Mekah dan Madinah. Kan tanah tu. So nampak dia punya kaedah dia tu. Ha? So itu antara uh, kita kata permulaan mereka lah. Kemudian kalau kita tengok balik, uh, sebab utama yang berlaku uh, munculnya syu'ubiyah ini dan permulaan, doktrin tu dah ada pada zaman Umar, zaman Uthman, zaman Ali. Sebab tu datangnya khawarij apa semua tu, memang itu juga adalah antara faktor. Ha? So kerana faktor mentakwil ayat Quran, mentakwil hadis-hadis Nabi SAW mengikut hawa Bid'ah lah kita tahawa. hawa Hawa nafsu Baik tetapi kita nak tengok Kemunculan uh, Syu'ubiyah ni uh, Lebih spesifik Pada zaman Bani Abasyah uh, Kalau kita tengok balik Pemimpin-pemimpin ketika itu uh, Banyak uh, apa Mendekati pemerintah ha? Pemerintah sehingga mereka dapat uh, Mereka dapat uh, Memegang jawatan tertinggi ha, Seperti Kementerian, pemimpin uh, apa apa tu kita kata duta, uh, ulama, uh, sasterawan, uh, macam biasalah. Dan uh, di situlah bila mereka dah dapat jawatan, mereka menampakkan bahawasanya perlunya mereka menghidupkan semula turaf. tinggalan-tinggalan uh, nenek moyang mereka Iaitulah bangsa Parsi Majusi. So nampak. Uh, sebab itu kalau kita tengok balik pada peringkat ini mereka mula menulis kitab. Mula menulis kitab. Sebab tu mereka mula memikirkan macam mana nak nak uh, sebab syu'ubiyah ke dalam dalam barisan orang Islam. Supaya orang Islam bagi mereka uh, tak bagi mereka lah. Bagi mereka mereka rasa orang Islam ni tak taksub kepada Arab. So, kononnya, kononnya. Maksudnya tak mau tujuan asalnya bukan tak mau taksub Arab. Tujuannya adalah untuk mengeluarkan umat Islam dari Islam. Macam mana? So mereka tak boleh kata kamu jadi kafir, kamu kena keluar Islam tak boleh. Mereka kena dengan halus. Iaitulah dengan antaranya dengan menulis uh, semula kitab-kitab yang memuji bangsa parti melebihi bangsa lain. Antaranya kitab-kitab antaranya kitab Fadailul Furs yang ditulis له معمار تيمي مولاهم أبو عبيدة البصري لأنه تمسوك لفد إمام دلم لغة دلم أدب لأنه إبدي خوارج إبدي شعوبي ها آه شعوبي ني دي إنتي آه عرب يبغض العرب سانع من بنتي عرب ويصنف في مثاليهم كتبان دي كتاب khusus yang men, yang menjelaskan tentang keburukan orang Arab. Nah, lahir pada tahun 101 Hijrah, meninggal pada tahun 209 Hijrah. Boleh rujuk dia punya biografi dia dalam uh, Siyar alam An-Nubala Al klinik yang ke-9 halaman 445 hingga 447 oleh Imam Az-Zahabi, Mizanul I'tidal, uh, Mizanul I'tidal oleh Imam Az-Zahabi dan juga uh, uh, Al-A'lam uh, Zirkali kita apa? Fadailul Furs. Dia tulis. So, ulama' ni. Ulama' mereka lah. Al-Shu'ubi. Dia khawarij, ibadi dan syu'ubi. Maksudnya kita kena faham. Syu'ubi ni dia boleh jadi, dia boleh ada pada semua aliran. Mu'tazilah pun boleh ada. Cuma jahil tadi dia selamat. Dia bukan syu'ubi. Dia, dia mu'tazilah saja. <laughs> Allah selamatkan dia. Dia tak jadi syu'ubi. Kan? <laughs> boleh ada pada Qadariyah. Boleh ada pada golongan-golongan yang kita kata yang menyeleweng yang lain. Ha? Baik. Yang kedua ditulis juga kitab satu kitab Fadlul 'ami 'ala Nabi oleh Said bin Humayd Ibnul Buqtuqan. Dikenali dengan kunyah beliau, gelaran beliau Abu Uthman Al-Farisi. Ini seorang mutakallim, ulama ahlul kalam. yang fasih. Nah, ha? maksudnya fasih, dia punya lisan dan dia sangat apa benci Arab. Ini kitab ni untuk menjelaskan tentang kelebihan non Arab atas Arab. Nampak taksu. Kita akan bincang nanti. Mungkin orang orang katanya bukan Ustaz, bukankah apa Nabi seorang so kata tak ada kelebihan abang Ustaz Arab. Kita akan bincang syubhat. Ah, ha, kita kena ikut eh. Follow step by step. Baik. Kemudian antara kitab kita tuliskan lagi dalam isu yang mempertahankan bid'ah syu'biyah dan menyebarkan bid'ah syu'biyah ni antaranya kitab Masalibul Arab wa Uyubul wa Uyubil Islam. Subhanallah. Nama kitab tu sudah kufur. Ha? Oleh Yunus bin Muhammad bin Kaisan. Abu Fawrah ataupun Abu Farwah. Ha. Datuk dia Abu Farwah ni maulah bagi Khalifah Uthman bin Affan. Maksudnya, hamba saya yang dimerikakan oleh Uthman bin Affan. Baiklah, datuk dia baik, tapi cucu dia ni jahat. ini sini, mutan khabisan, zindik. Zindik ni maksudnya munafik lah, munafik. Macam mana Ustaz munafik tu? Munafik macam zaman sekarang. Munafik yang keluar dari Islam. Munafik yang dia celok Islam. Yang macam mana Ustaz? Apa lagi? Macam golongan etis hari ni, golongan liberal yang memang benci Islam. Masuklah ajaran sesat itu. Ha? ha? Khabif ni. Ha, kalau kita tengok balik dia ni. Uh, menulis kitab apa? Mathalibul Arab wa'uyubil Islam. Kemudian dibagi hadiah. Kitab dia ni dibagi dekat Raja Rom ketika itu. Supaya Raja Rom tu bagi dia duit. Dia jual. Dia jual agama dia. Memang itulah perangai mereka. Ha. Dan dia mati dalam lebih kurang 150 hijrah. Ha? Katalah Allah. kitab Muthali bil Arab, wa ayubin Islam. Kitab yang ditulis semata-mata nak bagi tahu kekurangan orang Arab dan keaiban, kecacatan yang ada dalam Islam. Astaghfirullah. Dah, dah wujud awal Qurun yang kedua Hijrah. Nah, Qurun yang kedua, kedua Hijrah ataupun pertama. Baik. Kemudian kita nak tengok, think apa dia? macam mana tingkatan ataupun macam mana apa dia bentuk marah biar ni macam mana dia masuk macam mana dia ma meresap masuk ke dalam umat Islam dia ada dua tingkatan yang pertama disebut taurul awal kan Kata, pertama peringkat pertama al wujud dia dia di wujud peringkat yang kedua az zuhur zuhur dia muncul dan diterima. Yang pertama, al-wujud maksudnya dia kita kata marhalah yang khafiyah. Dia sembunyi-sembunyi. Orang tak sedar. Tapi ulama' sedar. Ahlul ilm nampak. Sebab itu kita jangan main-main dengan ahli ilmu. Mereka lebih nampak. Mereka kita kata kalau kita boleh buat perumpamaan. Mereka ada. Macam dalam hadis-hadis dan asal. Mereka ada firasat yang jauh. Sebab mereka melihat dengan apa? Dengan ilmu. Mereka bukan lihat dengan hawa nafsu. Baik, marhalah yang pertama ni, yang tak, tak ramai orang tak tahu. Carakan awam, orang Islam awam ni tak tahu. Eh, nampak macam Ah ha. Macam mana peringkat pertama ni? Peringkat pertama, wujudnya, syu'ubiah ini mereka menyeru kepada persamaan. Kes, kesamarataan, persamaan antara kaum muslimin. Sama ada Arab dan Adam. Tidak ada mana-mana kelebihan antara bangsa Arab ataupun bangsa-bangsa lain. Ha, tu first step. Maksudnya mengajak kepada kesamarataan bangsa. Sama rata, macam kita kata sekarang lah, hak asasi manusia, gender, ha, gitu lah, macam tu lebih kuat. Sebab itu bagi mereka, mereka dat, mereka, mereka, mereka masukkan uh, doktrin ini ke dalam masyarakat ramai dan boleh diterima. Memang. Kerana dia ada ada nok kebenaran. Dia Sebab kita kena faham. Syekhul Islam Ibn Taymiyyah Al Rahimah kata apa. Kebatilan ni, dia takkan boleh datang, tak boleh takkan boleh tersebar, melainkan kena dia kena bawa pakai pakaian kebenaran. Dia tak boleh datang bawa kebatilan tu. Macam ajaran sesat yang apa perempuan tu bawa lah. Dia mana boleh bawa buku Melayu je. Dia kena bawa Quran juga. Kalau tak orang tak terima. Quran pun dia tafsir ikut-ikut suka hati dia. Baca pun salah. Tafsir pun salah. Tengok terjemahan je. Tak faham. Ha? Kemudian melalut. Bahasa Arab pun tak faham. Kemudian buat terjemahan sendiri. Buat kefahaman sendiri. Palatau lah kita kata. Palatau senang kan. Jadi tak, dia kita bawa Quran juga. Dia kena bawa hadis. Dia pun cari juga hadis. Google kan. Sekarang semua boleh Google. Tapi salah Pasal tak mengaji. Baik, mereka datang dengan apa? Masukkan ke dalam masyarakat awam. Kononnya, Islam ini bawa kepada kesamarataan. Dan mereka menyatakan bahawasanya, Arab ini tak ada apa-apa kelebihan pada awal. Dan kalau kita tengok golongan yang mudah menerima seruan pertama ini, seruan peringkat pertama ini adalah orang-orang jahil. Kalangan mereka yang baru masuk Islam, ataupun orang-orang baru nak berjinak kenal Islam ha? dan waktu ini jugalah apa golongan syu'ubiyah ini mereka mendatangkan menyebut-nyebut tentang ma'athiril aba' iaitu lah apa kelebihan nenek moyang mereka wal ajdad datuk nenek mereka iaitu lah ahli jahiliyah iaitu lah apa majusi sama ada dalam bentuk syair nathar maksudnya macam sekarang lah oh cerita tentang kelebihan apa? Bangsa kita. Walaupun benda tu syirik, dia tetap cerita juga. Tengok ni, Tok Nenek kita dulu buat benda ni. Tak apa, salahnya. Tengok ni, moyang kita, Nenek moyang kita buat macam ni. Ha? Ada ilmu kebal, ada ilmu batin, ada ilmu keris. Kan? Okay. Nak perasan tak? Sama. Mereka cuba cerita. Ceritakan kelebihan bangsa tu. Kadang-kadang tak sup. Lampau-lampau. Kalau cerita pasal bangsa Melayu, bangsa so, Melayu ni macam bangsa yang apa? Yang tak ada cacat celah langsung. Bahkan yang si apa yang ajaran sesat baru ni lagi teruk dia kata apa? Yang si perempuan ni mantan wartawan ni dia kata apa? Dia kata kewujudan Melayu ni, bangsa Melayu ni lebih wujud wujud dia mendahului apa? Mendahului wujud Nabi Adam. Subhanallah, jahilnya. Punya jahil. Dia kata apa? bangsa Melayu ni wujud dulu. Dia kata Adam tu bukan manusia pertama dia kata. Sebelum tu sebelum Adam ni ada lagi orang, orang Melayu lah. Kemudian Tuhan pun dia kata apa? Ha, itu batiniah tu. Dalam dalam apa? Dalam dia ada aku. Aku dalam dia. Ini anda ambil daripada dia punya tulisan dia. Ha? Anda, anda, anda sempat ambil. Ha? Aku dalam dia, dia dalam aku. Ha, eh? dia kata, Aku dalam dia, dia dalam aku. Dia Tuhan yang satu ada di mana-mana. Tengok -mana. Tuhan kat mana pun fail. Ha, sebab tu kita dah bagi tahu sebelum ni. Bahaya kalau kita tak tahu Tuhan kat mana. Ajaran sesat boleh masuk. Dia kata Tuhan di mana-mana. Dan kita berada di dalam dia. Ni ni perkataan tu. Tokoh wartawan rakyat. Dia kan dapat tokoh kan. <laughs> Macam mana boleh dapat. Kemudian dia kata apa lagi? Dia kata, ni anak ambil kan apa yang dia kata ni, Mengarutlah lah semua mengarut. Semua mengarut, tak ada ilmu, jahil, bahasa Arab, asal usul kejadian kita. Bermula dari Arab, ramai yang memberitahu dan mengajarkan bahawa kita ini dijadikan daripada tanah. Salah dan sama sekali, tidak benar. Hanya Adam sahaja dijadikan daripada tanah. Hawa pula dijadikan daripada Tuhan Rasulullah. Nampak? Dia ambil benda yang nampak macam betul kita semua manusia selain ada jadikan tulang tongking, tulang sulbi lah kan. Air maksudnya. Betul lah. Tapi kita still kita kata daripada unsur Adam lah. Sebab kita ni daripada min, min yumna. Daripada air mani yang dipancar Maksudnya daripada siapa? Kalau bukan asal usul kita daripada Adam. Betul tak? Lah. Itu pun tak dia faham. dia nak kata dia pandai. kemudian tengok dia kata apa? Uh, dia mengarut lah mengarut kat sini ni tak kita tak perlu bantah pun yang ni yang ni memang kita boleh tengok tu gelak je lah tapi kalau orang yang jahil dia pasti akan terima lah benda ni sebab dia jahil dia kata apa lagi ada satu perkataan dia Tiana lupa dia uh, <coughs> dari manakah asal datangnya nyawa kita seperti yang dinyatakan di atas nyawa kita datangnya dari nyawa sperma ayah kita nyawa sperma ayah kita datang dari ayah kita dari mana pula datang nyawa Nama tok kita datang daripada moyang kita berat asalnya itu Adam. Adam ha, nampak dia pun faham. Asalnya tok moyang kita dan semua leluhur atau ancestor terdahulu itulah yang Melayu panggil sebagai tok nenek kita. Sebab itu Melayu aja jangan sesekali lupakan tok nenek. Nampak? Macam sama macam tadi. Membangga-bangga moyang. Ha, namun ha, dia kata di sini Uh, ha, ada. Tadi dia cakap Melayu ni sebenarnya first. Sebelum Adam tu Melayu dah ada. Maksudnya bukan Adam tu bukan makhluk. Bukan? Ha, itu sesat lah. Mencanggah dengan ijma' Makhluk maksudnya Adam tu bukan manusia pertama dan Dia kata sebelum Adam tu ada Adam lain. Adam lain tu lah keturunan Melayu. Ha, tu punya lah taksub dengan Melayu. Ha, banyaklah anak nak baca ni malah kan. Kita sambung balik. Kita, kita baca, kita tengok sikit apa yang bodoh-bodoh tu. Kita boleh baca. Tapi nak beritahu Uh, orang yang jahil dia akan ikut lah kan ha, Sebab tu kita kenapa kena suruh orang mengaji Untuk ilmu Baik. Kemudian uh, kalau kita tengok balik Mereka akan Macam tadilah mereka akan bangga-bangga dengan uh, Dan uh, inilah yang digunakan Untuk uh, mereka mencari Ayat-ayat uh, Quran uh, Untuk uh, mereka takwilkan uh, Dan mereka tasirkan mengikut Kepentingan mereka Sebab apa mereka dinamakan dengan syaubiah juga Sebab mereka menggunakan ayat

ayat 13 lah kan ayat 13 ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum wahai manusia sesungguhnya kami menciptakan kamu daripada lelaki dan wanita dan kami jadikan kamu syu'uban berbangsa-bangsa wa qabaila dan bersuku-suku ada kabilah-kabilah li ta'arafu kamu saling kenal mengenali Inna akramakum inda Allah atqakum. Yang paling sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah adalah yang paling bertakwa. Inna Allah alimun khabir. So inilah dalil yang mereka jadikan sebagai slogan mereka nak kata tak ada kelebihan bangsa Arab atas bangsa lain. Sebenarnya salah mereka. Apa salah? Macam mana mereka salah? Pertama mereka tak faham. Mereka tak faham. Ayat itu bukan bermaksud Allah menafikan langsung tidak ada kelebihan bangsa di atas bangsa lain. Sebab apa? Apa dalilnya? Dalilnya banyak. Allah Subhanahu Wa Taala sebut apa? Dalam dalam uh, apa kita kata uh, apa dia? Dalil dia dalam ayat tu yang sama. Allah kata syu'uban wa qaba'ila lita'aruf. Dalilnya ayat itu turun pada bangsa Arab. Pada bangsa Arab. Sebenarnya kita boleh kilas balik je sebenarnya. Kan? Siapa yang turun Al-Quran tu turun kat siapa? Nabi Muhammad. Bangsa tu tu bangsa Arab, bukan turun kat Melayu. Kan, itu satu. Kemudian, uh, mereka, so, okay, kita tengok dulu apa yang yang syubhat mereka. So, tu ayat satu. Okay. lagi kita jawab. Hadis yang mereka guna, antaranya hadis apa? Hadis dalam uh, hadis yang sahih. La farqa baina Arabi wa a'jami wa la abiyat aswad illa Kan, hadis yang ma'ruh lah. Tidak ada, tidak ada beza antara Arab dan ajam tidak ada beza antara warna putih, hitam, kecuali taqwa. Betul, faham? Maknanya pun betul. Cuma tengok mereka. Dan mereka menyatakan ini menunjukkan semua manusia sama. Ha. Dan ini memang kita bersetuju. Semua manusia sama. Tak ada. Tak ada apa-apa kelebihan melainkan taqwa. Tetapi, kita kena ingat dalam masa yang sama, Nabi SAW, dalam masa yang sama, kita kena ambil ayat Quran yang lain bukan ambil satu ayat tu je. Allah kata apa? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yaqta. Allah dia apa yang dia kehendaki dan dia memilih. Dalam hadis yang sahih Nabi kata apa? Inna Allah astafani. Inna Allah astafa uh, apa? min Kinana. Wastafa min Kinana Quraisy. Wastafani min Quraisy. Kan dalam hadis sahih Allah memilih Quraisy. Allah memilih memilih Kinana. Allah memilih bangsa Arab. Daripada Arab tu Allah, Allah pilih. Allah pilih. Allah pilih lagi patch daripada Quraisy tu Allah pilih Bani Hashim. Daripada Bani Hashim tu, ramai-ramai Bani Hashim tu Allah pilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Allah rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mana kamu nak letak ayat ni? So mereka hanya ambil ayat tadi, mereka buang ayat yang lain. Macam biasalah ahli bidah. Ha? ha? nampak. So itu syubhat tu kita akan jawab nanti. Apa lagi syubhat? Ha? kita akan jawab nanti. Baik, itulah halah pertama. So macam itulah dia datang. Ah, ha, dia Sekarang ni pun macam tu jugalah. Dia kata apa? Dia tak terang-terangan. Dia tak terangan kata kecuali yang makcik tu lah. Makcik tu dah berani dah kan. Sebab dia rasa dia dah sampai tahap. Dia kena sampai kan. Dia sampai kan. Mungkin lah kan. Sebelum ni dia sembunyi-sembunyi-sembunyi kan. Ha, so tapi kita kena faham. Orang yang bawa syubahat ni. Hati-hati. dan kita kena tahu apa nak jawab. Sebab tu kena faham Al-Quran seluruh bukan satu ayat, satu ayat, ambil satu ayat, kemudian kita faham suku hati. Hadis pun kita campak belakang. Tak faham. Ha, nampak? Baik. Uh, kemudian marhalah yang kedua. Tadi marhalah pertama ni macam ni Dia kata kita ni sama. Tak ada beza antara Arab dengan Ajam. Nabi pun sebut. Quran pun sebut. Ha, nampak macam betul. Kalau orang yang jahil, dia kata mudah terima. Bila orang alim, orang yang ada ilmu, dia boleh cium. Sebab tu firasat orang alim ni, ahli ilmu, muncul je satu kesesatan, dia boleh cium dah. Bukan dia ada super power ke apa, memang Allah Ta'ala bagi firasat. Allah Ta'ala bagi apa? Petunjuk. Baik, marhalah yang kedua, mereka menyeru kepada syu'ubiyah secara terang-terang. Ha, ini yang berlaku sekarang iaitu mereka mengatakan Arab ini langsung tak ada kelebihan apa-apa. Ha, Arab ni bangsa yang hina. Arab ini orang yang tak boleh pakai. Selalu kita dengar Arab ni bodoh, Arab ni tak tak guna, Arab ni tak apa dia tak bagus, dia benci Arab. Ha, dia tak berani nak kata Nabi Muhammad lagi waktu tu. Tapi bila sampai tahap dia akan kata Arab ni tak ada. Masuk Nabi Muhammad pun sebenarnya tak tahu apa. Mak, makcik tu cakap. Pagi ha, bagi makcik je lah kan. Hmm. Maka dekat sinilah kalau kita tengok balik, ada di kalangan orang-orang Farsi, orang-orang Majusi ni, ni, semua ni, mereka gerakkan apa dia, dakwah seruan mereka tadi untuk membenci Arab. Pada hakikatnya membenci Islam. Cuma mereka tak berani terang-terang nak nak kata benci Islam. Sebab kalau kita benci Islam, orang, orang jelas lah. Tapi kata benci Arab. Tak suka Arab. Nampak? Sebab tu kat situ juga kalau kita boleh tengok macam mana hadis-hadis palsu dicipta. Ha, hadis yang kata Allah ni kalau marah, dia akan cakap dalam bahasa Arab. Kalau dia suka, dia akan cakap dalam bahasa Parsi. Punyalah apa nak kata, punya taksubnya. Macam makcik tu juga. Dipertikaikan Tuhan dengan Allah. Dia kata, ha, Quran ni kita kena faham ikut bahasa Melayu. Oh, pula dah bahasa Melayu pula. Sebab apa? Pasal nak bagi dia Tuhan cakap bahasa Melayu lah. Nak bagi kata dia, nak, dia nak kata bang, betapa mulianya bangsa Melayu ni. Tuhan cakap bahasa Melayu sebenarnya. Turun Quran pun dalam bahasa Melayu. Kita kena faham bahasa Melayu. Dia punya tweet Punya kuang ajar dia. Ha? Nasalullah salam atau al-afiyah. Sebab itu kalau kita tengok contohnya. Ada di sini disebutkan oleh para ulama antaranya uh, apa dia uh, Ibn Nadim. Ha? Ibn Nadim ada sebut.

الذي حتك العرب واظهر مثالبها وكان عمل كتابا لم يتمه اسماه حليه انقرض اثره بي الان الشعوبين دي, دي, دي دكت دكت بيت الحكمه زمان الرشيد زمان مامون ين بعد منتري منتري ميدان في المثالب Dan dia waktu tu dia hentam orang Arab. Dalam kitab tu dia cela orang Arab. Dan dia ada buat kitab juga dinamakan Hilyah tetapi tak tak sempat nak siap kalau tak salah. Ataupun tak sampai. Allah Ta'ala musnah dengan kitab tu kan. Pada muka kan. Ini disebutkan oleh Ibn Nadim dalam Fihris dia. Kalau kita tengok balik ini memang ada dah. Su'ubi ni memang ada. Bid'ah Su'ubi ni memang dahsyat. Sebab itu kalau kita tengok balik mereka ni apa tersebar dalam semua aliran-aliran yang ada waktu itulah maksudnya majusi uh, mazdakiyah kemudian masunia freemasonry uh, kita ingat dengan masunia ni dah lewat sebenarnya dah lagi awal lagi maksudnya perancangan orang-orang Yahudi ni konspirasi ni lah konspirasi betul betulnya ni ni ni, ni baru betul nak nak kaji konspirasi konspirasi yang nak membenci Islam ni ini apa benda konspirasi duk apa duk hentam ulama duk hentam uh, umara duk hentam alim ulama duk hentam pemerintah duk hentam petugas-petugas barisan hadapan duk hentam doktor uh, duk hentam uh, kementerian kesihatan ni ni konspirasi nak menentang Islam nak musnahkan Islam antaranya ni bidah syu'ubiyah uh, sebab tu kalau kita tengok balik bila bila mereka dah jatuh pada zaman Umar. Ha? Majusi jatuh pada zaman Umar. Mereka memang benci betul Islam. Benci tahap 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 benci mereka ni memang kita tak boleh nak gambarkan. Memang tahap kebencian tu dahsyat. Dan mereka cuba untuk merancang segala jenis perancangan yang kita sebut antaranya untuk menyebarkan bid'ah syu'biah ni secara halus. Nah, tapi kita kena ingat Allah kata apa? Yuridu nal yutfi'u nurallahi bi والله متم نوره ولو كره الكافرون ممكن نقم ما كان مولى نيك والله متم نوره الله ما يمكن ولو كره الكافرون ولو كانوا كافر من والذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون دياله لا يمن توسكان رسول رسولnya dengan membawa petunjuk ilmu yang bermanfaat ودين الحق أملا صالح agama yang benar yudhirahu ala dini kulli untuk memenangkan untuk menzahirkan Islam atas agama-agama yang ada seluruhnya walau karihal musyrikun walau pun orang musyrik tak suka Jadi kita, kita terpegang dengan keyakinan kita Allah akan bantu agama dia ha? walaupun kita nampak uh, tak ramai pengikut ramai pengikut ke Allah tetap akan menangkan Islam tu yakin uh, kita di Allah Baik. Kemudian kita nak tengok syubhat-syubhat mereka. Tadi kita hanya surface syubhat dia. Kita nak tengok syubhat-syubhat mereka ni kita dah sebut tadi. Dan jawapan dia. So, sama juga kalau uh, tak percaya, anda boleh cabar tuan-tuan uh, dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, siapa yang boleh check balik tulisan-tulisan uh, makcik tu, uh, ajaran tu, ajaran sesat ni, syubahat sama, cuma syubahat dia ada benda-benda dia yang dia datang mengarut-ngarut tu memang. Tapi nak bagi tahu dia masuk dengan Melayu lah. Sebab tu dia panggil ajaran Melayu. <laughs> itu simple, simple je. Nak faham. Bukan susah pun sebenarnya. Tak perlu kita nak pening, peningkan kepala kita. Maksudnya, sebab itu kenapa kita kena tengok balik sejarah. Kita kena ambil pengajaran daripada sejarah. Sebab itu kenapa anda tekankan pengajian sejarah tu, pengajian sirah, pengajian sejarah. Sebab selalunya orang sesat ni, dia akan dia akan tipu orang dengan maklumat sejarah yang salah. Macam itulah dia kata uh, Melayu dulu wujud sebelum Nabi Adam. Ada Melayu dah ada dah. Ha? Kemudian uh, mereka mereka ni kita kena faham lah. Mereka ni memang adalah kita kata syaitan-syaitan yang mendampingi mereka. Yang bagi wahyu kat mereka. So kita memang tak heran lah kenapa, macam mana dia pun dapat wahyu tu. Wahyu syaitan. So dia dapat idea, ada je idea yang dia nak dia nak bawa. So antara syubhat-syubhat mereka, mereka ayat-ayat Quran, hadis-hadis dengan tawilan mereka. Tujuannya untuk membenarkan hawa nafsu mereka, kesesatan mereka. So itu biasa. Dalam konteks Melayu ni, Melayu ni kalau tengok macam siapa yang dah tengok macam mana Ustaz Adli berdebat dengan pengikut apa? Rasul Kaha sama je. So tak, tak perlu pun berdebat dengan pun ni memang buang masa. Kalau berdebat maksudnya kita nak jelaskan kebenaran Uh, untuk mereka kembali kepada petunjuk tu lain cerita lah tapi kalau berdebat dekat media sosial ni ana rasa ana pun menyesal lah sebab baru-baru ni bila ana ana bergaduh bukan berdebat lah ana ana berdebat, bukan berdebat lah sebenarnya untuk ana melayan komen-komen teori konspirasi pun ana rasa pening ana rasa macam buang masa memang buang masa tetapi tak, perlu layan cuma kita jelaskan kebenaran lah jelaskan kebenaran tu ada menyesal sikitlah ada menyesal sikit sebab kita kita dulu memang waktu kita mengaji dulu kita kita dah memang terdedah lah dengan media sosial ni kita memang bergaduh pun banyak dah orang, orang yang kita bergaduh kan ha? E dekat media sosial tapi yalah bila kita dah semakin makin tua ni rasa macam bodoh pula lah melayan syubahat-syubahat kadang-kadang memang tak tak patut layan pun lah sebenarnya ha? Allah musta'an ha? baik balik balik pada syubahat mereka. Baik syubahat syu'biyah ni, so syubahat yang zaman dulu dengan zaman sekarang sama tak tak terbeza. Syubhat mereka Syubahat ni boleh jadi dibawa juga oleh tak kira lah um, etis ke, mulhid ke, liberal ke, syiah ke. Dia akan bawa benda yang sama sebab dia, dia orang ada syu'ubiah ke. Sebab dia orang benci Islam. Ha? Dia orang benci Islam. Syubahat dia macam surah Al-Hujurat ayat 13 tadi. Yang kita bacakan tadi. Ya, ya ayuhanna su inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allah alimun khabir. Jadi dia kata tak ada beza Arab dengan Ajam. ثامن سجدة. اه، قتيبة ابن قتيبة ابن بلغني أن رجلا من العجم احتج بقوله يا أيها ال... يا أيها الناس إن خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. قال يعني لكني شعوبية. شعوبية. الشعوب من العجم. walqaba'il من arab والمقدم afdalu من muakhir so tengok di takwil dia kata ayat tu ayat dalam surah al-hujurat ayat 13 ni laki syu'ubi ni dia kata qaba'il uh, ni uh, syu'ub ni ajam kalau kata syu'uban itu maksudnya orang ajam وقبائل maksudnya arab so Allah sebut dulu syu'ub syu'ub ni orang ajam jadi yang mu muqaddim muqaddim yang didahulukan itu lebih afdal berbanding yang datang kemudian. So, nampak? Senang je. Syubahat, eh, maksudnya itu je dia, punya takwil. Sedangkan salah dari sudut kefahaman, salah dari sudut bahasa Arab. <laughs> so, kita nampak lah kat sini. Nampak macam bodoh kan. Tapi itulah. Macam itulah cara mereka. Dia kata pasal syu'ub tu, syu'ub tu ajam. Arab. Eh, konteks dia sekarang ni Melayu lah. Melayu ni. Syu'ub. ni Arab. So Allah sebut dulu syu'ub dulu. Syu'ub ni orang ajam, Parsi ke, Melayu ke, Cina ke apa ke. So mereka ni lebih lebih utama berbanding orang Arab. Oh senang je. Suka hati dia je. So ni disebut kan oleh Ibn Qutaybah. So nampak tak macam mana mereka ni Punyalah so punya lah nak sama rata antara ajam dengan Arab. Dan mereka memang nak menghina orang Arab. Sebab itu mereka akan ulang-ulang ayat dalam surah Al-Hujurat. Sama juga mereka juga gunakan syubhat mereka lagi dalam surah Al-Ahzab ayat 40. Makana uh, Makana Muhammadun Kena uh, ayat dah. Makana Muhammadun uh, Aba ahadin min rijalikum Walakin uh, Rasulullah wa khataman Nabi Wa Allah bi kulli shayin Alimah. bait. Dia, uh, tidaklah Muhammad itu seorang bapa salah seorang di kalangan kalian ha? lelaki, lelaki, lelaki di kalangan kalian tetapi dia adalah Rasulullah dan khat penutup bagi nabi-nabi. So mereka kata apa? Mereka kata tengok. Uh, nisbah Nabi Muhammad ni dia kata uh, dia kata bukan bapa pada mana-mana orang Bukan bapak pada Arab. Tengok-tengok uh, di syubhat dia orang. Semua. Bukan. Uh, sebab tu dia kata apa? Uh, dia kata. Allah tak kata Nabi Muhammad ni bangsa Arab. Uh, bodoh kan. Punya bodohnya. Tak faham. Tak faham sirah Nabi. Uh, so dia kata Nabi Muhammad ni bukan lelaki. Bukan bapak pada mana-mana lelaki. So, maksudnya bapak bukan mana-mana. Bapak Arab lah. Nabi kata Allah walaupun Nabi Muhammad ni Arab. itu syubhat mereka. Ha, itu memang diketawakan lah kan. Ha, tapi nak bagi tahu dah wujud syubhat tu. Ha, kemudian mereka kata lagi, Innamal mu'minuna ikhwah fa'aslihu baina akhawai. Fattakullah wa la'alakum la turhamun. Ah, hujurat ayat 10, -10 tu mereka takwil juga. Mereka kata tengok, kita semua saudara. Ha, so tak ada beza. Okay. Memanglah kan, macam macam betul kan macam tu. Tapi kita kena faham tujuan mereka. Ha, tujuan mereka. Baik, uh, itu antara ayat-ayat yang mereka gunakan untuk mereka takwilkan, ha? untuk mereka takwilkan. Ha? kemudian kalau kita tengok balik uh, uh, memang uh, kita kena fahamlah. Ha? berikutnya kita nak bincang tentang apa? Jawapan yang benar. Apa mawqif, apa pendirian ahli sunnati wal jamaah, apa pendirian Islam dalam isu berkenaan kan? Ada tak kelebihan bangsa Arab ni atau bangsa lain? Atau tak ada atau sama je. So, kita kena faham. So, kita kena faham. Bila kita sebut tentang kelebihan bangsa Arab ni, kita kena faham juga. Di sana ada juga bid'ah ah yang satu lagi. Yang disebut sebagai bida'ah, uh, ataupun kita kata jahiliah lah. Maksudnya, tak asum. Arab pun ada. Fanatik Arab pun ada juga. Kan? So, kita kena faham lah. Uh, sikap uh, asbih, asbih Arab ada. Zaman Nabi ada. Dan setiap lukan ada. Ha. Tapi Nabi SAW memadam asabiyah itu. Ini memang dikatakan. Ha. Dalam Islam, kita tak boleh fanatik. Bangsa. Ha, itu Sebab itu Nabi kata sama. Bukan maksudnya sama tu tak ada langsung kelebihan. Tapi jangan sampai menafikan kelebihan. Jangan juga sampai taksub. Sampai tak ada uh, maksudnya macam Yahudi lah macam Yahudi. Ha, bangsa terpilih. Ha, sebab itu Islam datang pertengahan. Ha, sebab itu Nabi SAW ajar kat sahabat apa? Supaya pertengahan. Sebab itu bila ada orang-orang di kalangan muhajirin dan ansar, ada di kalangan mereka yang masih ada saki-baki asabiyah yang, yang, yalah kita kata manusia kan. Mereka kata, ya lil muhajirin, kuna ya lil ansar. Nabi marah bila mereka mula nak mencetuskan ketegangan. So kita boleh kata resis lah kan, nak, nak bawa resism. Kena Nabi marah apa? Abi da'wal jahiliyah wa ana baina azhirukum da'uha fa'inna amuntina. So Nabi larang taksub kepada bangsa. Nabi kata adakah seruan jahiliyah? Kamu menyeru kepada seruan jahiliyah. Sedangkan aku masih lagi hidup berada di antara kamu. Da'uha. Tinggalkan jahiliyah asobiyah, fanati, taksuk kepada bangsa, resis, da'uha fa'innaha muntinah. Tinggalkan kerana dia benda yang busuk. Nabi kata. Kemudian Nabi tegur Abu Zah. Nabi tegur Abu Zah. Bila Abu Zah bergaduh dengan seorang sahabat. Abu Zah kata apa? Ya nasabda. Sebut dia punya flit. Wahai anak. Orang yang gelap. Anak no, hitam. Nabi kata bahawa Nabi marah. Nabi kata, in umru'u fi jahiliyah. Kau ni ada sikit lagi. Kau ni ada apa? ciri siri jahiliyah. Ada lagi sakit baki jahiliyah. Ha, so, maksudnya apa? Nabi tegur Abu Zahar. Ha, lepas tu Abu Zahar pun tinggalkan. Ha. so, ini adalah didikan Nabi kita SAW. Ha. sebab itu, bangga-bangga dengan nasab keturunan, uh, mencela orang lain, dan orang lain bangsa orang lain bukan termasuk daripada ajaran Islam dia adalah ajaran kita kata termasuk daripada jahiliyah. Ah ha, nampak. Sebab itu Islam datang untuk memadamkan api-api taksub, ha, ke taksuban, fanaticism. Ah ha, yang menganggap bahawasanya uh, apa satu bangsa itu melebihi segala-galanya tanpa melihat kepada uh, kedudukan mereka di sisi Allah, ketakwaan mereka. So Islam datang untuk menafikan hal tersebut. Tetapi dalam masa yang sama kita kena faham. Islam juga datang menjelaskan nikmat kurniaan Allah ke atas bangsa yang Allah Taala pilih yang Allah utuskan nabi kekasihnya rasulnya yang merupakan nabi penutup bagi rasul dan nabi penutup bagi nabi-nabi iaitu kelebihan bangsa Arab. Dan Allah turunkan Al-Quran, Quranan Arabian ghairadhi ghairadhi iwadhi. Allah kata apa? Quran yang datang dalam bahasa Arab. Yang tidak ada kebengkokan Yang lurus. Maknanya. Yang lurus. Apa kita kata maknanya. Tidak ada bengkok. Ada kelebihan. Sebab itu dia adalah nikmat kurniaan Allah. Iaitulah Allah bagi berikan. Allah pilih bangsa Arab. Dan Allah jadikan Rasul terakhir Nabi Muhammad SAW Sayyidu waladi Adam penghulu bagi Nabi Adam datang daripada apa? bangsa Arab. So kita orang Islam, kita kena akui lah. Dah nama pun kita Islam. Siapa Nabi kita? Muhammad Ibn Abdullah Al-Arabi Al-Makki Al-Madani Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi Muhammad Bangsa Arab Kalau kita benci Bangsa Arab Macam mana kita nak cinta Nabi Muhammad? soalan dia. Sama macam jahit tersebut-sebut tadi. Kalau start benci, dia takkan datang cinta. Nampak? Walaupun mulut tu cinta-cinta-cinta tapi benci. Ha. Sebab itu kita kena faham. Nabi SAW kata apa? Ana sayyidu waladi adam wala faqr wa biyadi liwa'ul hamd wala Aku adalah penghulu anak Adam. Siapa Nabi yang penghulu anak Adam? Nabi Muhammad SAW datang daripada bangsa Arab. Lisannya lisan Arab. Kita kena akui, kita sebagai Muslim, kalau kita kata Nabi Muhammad bukan Arab, kafir. Kafir dengan ijma'. Apa hukum kata Nabi Muhammad bukan Arab? Kafir. Apa hukum tolak Nabi Muhammad? Kafir. Tak perlu dalil. Sebab dalil jelas. Jelas. Seterang matahari. Tak perlu fatwa. Jelas. Orang Islam semua tahu. Uh, sebab tu ada datang satu mana mangkuk mangkuk mana tu dekat YouTube itu tu baru-baru dalam beberapa bulan lepas kan dia cakap kan Nabi Muhammad ni bukan bangsa Arab Nabi kan, Muhammad ni sebenarnya bangsa Melayu Allahu akbar <laughs> ada orang nampak nampak itu datang dari Syu'biah kena hati-hati ada orang, macam ni nampak macam bodoh kan tapi kita kena hati-hati mereka ni akan datang dengan macam-macam cara yang bodoh tu memang nampak terang-terang bodoh lah. Ada juga yang cerdik, yang halus-halus yang datang melalui Ahlul Bayt. Ha, ini pun syiah. Syiah pun datang juga. Baya, apa lagi dalil yang menunjukkan kelebihan bangsa Arab? Hadis Nabi SAW. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam kitab Fadail. Bab Fadlul Nabi SAW. Bab kelebihan Nabi. Imam At-Tirmidhi dalam jama'nya dalam kitab Manaqib. Apa? Nabi kata apa? Inna Allah astafa kinanah min wal Ismail. Sesungguhnya Allah memilih kinanah daripada keturunan Ismail.

Allah tak buat sia-sia. Kenapa Allah pilih bangsa Arab? Kenapa Allah pilih Nabi Muhammad daripada bangsa Arab? Kenapa tak tak pilih Nabi Muhammad daripada, daripada Nusantara? Itu itu yang Islam Nusantara tu kat Indonesia tu punya taksub dengan Nusantara dia. Nampak? Dan inilah pegangan Ahli Sunnati wal Jamaah. Pegangan Ahli Sunnah wal Jamaah apa? Jinsul Arab afdal min jinsil ajam. Jenis Arab itu lebih afdal berbanding jenis ajam. Apa maksud dia? bukan kita bila kita sebut jenis Arab lebih afdal berbanding jenis ajam bukan maksud semua, uh, semua secara mutlak jenis Arab ni maksudnya Allah pilih bangsa Arab daripada bangsa Arab ni nabi dan daripada Arab ni lah Allah turun dalam bahasa Arab ni lah al-Quran kalamullah Quraisy adalah Arab yang paling afdal Bani Hashim adalah afdal Quraisy dan Nabi SAW adalah afdal daripada Bani, Bani Hashim. Dan dia adalah makhluk yang paling afdal. Yang paling mulia nasabnya. Dan itu adalah ijma' salaf dan khalaf. Ijma' kaum muslimin. Siapa tolak ijma' dia? Terkeluar daripada. Da'ilah. Ahli sunnati wal jama'ah. Dan sila-sila sila boleh jatuh kafir Kan? Sebab ditolak. Yang jelas. Benda yang jelas. Kan? Kemudian. Uh, kita tengok lagi. Kalau kita tengok balik. Dalam masa yang sama, kita tak menafikan dari sudut perhatian. kita sudut pandang Allah itu, Allah tak melihat pada bangsa semata-mata. Allah melihat kepada ketakwaan. Uh, dalam masa yang sama. Islam tak tak menzalimi bangsa-bangsa lain. Sebab itu dalam Islam, tengok. Orang yang berkhidmat dengan Islam di kalangan bangsa Parsi, ramai. Ulama-ulama ahlul hadis, Ulama macam Imam Al-Bukhari imam muslim mereka daripada parsi mereka bukan arab walaupun ada usul arab macam imam ahmad imam malik kan usul arab tapi ada ulama-ulama hadis ramai ramai yang bukan arab dan ada kelebihan mereka dan ditentukan kelebihan itu berdasarkan ketakwaan bukan mata-mata nasab keturunan kita kena faham tetapi dalam masa yang sama kita tak boleh nafikan kelebihan arab Maksudnya orang Arab, kalau orang yang paling baik, orang yang paling bertakwa, kalau dia bangsa Arab, dia ada kelebihan. Maksudnya orang yang, dia bukan dilihat pada Arab dia tu. Sebab itu Nabi dilihat pada dia punya kedudukan dia. Kemudian sahabat Nabi ditinjau juga pada kedudukan mereka, iman mereka. Kemudian kelebihan bangsa mereka, kelebihan apa, keturunan mereka. Dari sudut mereka tu Quraj, mereka tu bangsa Arab. Itu kita kena faham ah ha, ni kadang-kadang orang dia tak faham dia dia, dia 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 serabut tau dia serabut dia kata ustaz ustaz kata macam ni ni dalam hadis kau faham satu hadis satu kenapa penting akidah akidah ni dia kita kena faham akidah ni dia adalah kesimpulan seluruh al-Quran dan hadis yang telah di berlakunya proses tatabbu' wal istiqra' yang ulama ambil semua ayat-ayat Quran dan hadis kemudian jadilah akidah tu sebab apa penting kita kena mengaji akidah bukan yang kau ambil satu hadis kau faham, lah faham ikut sudahlah faham ikut suka hati hang ikut hati sendiri ikut kemudian dia rasa macam oh, dia dah faham Quran dengan hadis itu yang jadi sesat ha, sebab itu kebangsaan bangsa Arab tu kita kena akui dan satu lagi kita kena faham bila kita masuk Islam kita automatically jadi Arab eh ustaz apa maksud dia adakah kita jadi bangsa Arab ni kita maksudnya genetik kita ni berubah jadi Arab. Tak. Siapa cakap macam tu? Lisan kita jadi lisan Arab. Sebab apa? Sebab orang Islam dia solat. Solat kau baca macam mana? Allah Maha Besar ke? Bukan dalam bahasa Melayu, Cek. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbilalamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Arab. Lisan kau dah jadi Arab bila kau solat. Nampak? Maksudnya orang Islam, bila dia masuk Islam, automatically dia jadi Arab. Arab dari sudut lisan. Bukan darah dia berubah DNA, dia jadi Arab, kan? Tak ada mana ada orang faham macam tu. Bodoh lah kalau orang faham macam tu. Nampak? So kita kena faham tu. Walaupun kita Melayu, tetapi kita kena akui kelebihan Arab. Kita tak boleh kata Melayu lebih afdal daripada Arab. Kalau tak, bid'ah. Kalau sampai tahap dia meremehkan Al-Quran, meremehkan Nabi Muhammad SAW, kafir. tu. dia... Ada orang tanya. Eh? Faham? Siapa yang kata bangsa Melayu lebih afdal daripada saara Arab, dia telah terjebak dalam bid'ah. Kalau sampai tahap dia meremehkan Al-Quran, dia meremehkan Nabi Muhammad SAW, kafir macam nak cik tu. Dari sudut hukum kafir lah. Sebab dia punya nyata tu jelas. Jelas. Menunjukkan kekufuran dia. Wal'iyyadubillah. Ha? Sebab tu kalau kita tengok balik syu'ubiyah ni, kesan dia. dia syu'ubiyah ni kesan dia, dia merangkumi banyak bidang. Dalam bahasa syu'ubiyah, firqah-firqah, kelompok-kelompok yang sesat, batiniyah, i'ah, liberal, ada semua. Syu'biah ni jugalah yang bersepakat dengan musuh-musuh Islam untuk menyerang Islam Dari dalam Cara halus. Dan maka, macam mana syu'biah ni jugalah yang menyebarkan ilhan. Ha, atheism dalam dunia Islam. Ha, Dan kita boleh kalau kita nak nak, nak tengok satu-satu memang banyak. Ha. So, kita tengok balik contoh-contoh uh, kalau kita nak tengok ah uh, sangat banyak banyaklah sebab itu anak-anak anak ana nampak memang kita kena jelaskan tentang syu'biah ni memang kena jelaskan uh, yang uh, akan uh, menyerang uh, Islam daripada dalam dan akan uh, menyebabkan umat Islam akan meninggalkan Islam bila mereka jahil tentang uh, tipu daya mereka ini uh, sebab itu dia akan Memecah belahkan umat Islam sebab tengok orang orang kafir dia seronok ah bila dia tengok orang Melayu makin ramai makin nama makin murtad. Ramai Melayu murtad nak masuk jadi ajaran Melayu pula. Kenapa kau nak jadi apa apa kelebihan Melayu tu? Tak sudut kau nak jadi ajaran Melayu pula, ke agama Melayu. Puncanya kerana taksub dengan nenek moyang. Puncanya kerana taksub dengan darah, taksub dengan tanah. Itu punca dia. Sampai dia dakwa macam-macam. Itu kita kena faham. Kenapa Ajaran-ajaran macam ini muncul. Ah, ha? abatin ni secara umumnya macam macam lah. Dia bukan nak belajar bahasa Arab. Dia kata, okey cukup lah aku baca terjemahan Quran. Terjemahan Quran kan banyak. Ha, dia tengok, dia meremehkan bahasa Arab. Dia tak belajar bahasa Arab. Kalau dia tak belajar bahasa Arab, kalau dia rujuk kepada ahli ilmu, boleh tahan lagi. Ni tak rujuk juga. Tak mengaji pun. Ikut suka hati mentafsirkan Al-Quran dan Sunnah mengikut hawa nafsu. Susah. Baik. Jadi, saya rasa kita tengoklah kalau ada soalan. Ha? Kalau ada soalan. Baik, nak tengok kalau ada soalan, kita jawab soalan. Uh. kalau tak ada, tak apalah kita berhenti setakat ini. Kesimpulannya, okay, kita, kita anak pun tak uh, nak tengok soalan ni macam mana ni. Uh, ya. Yeah. Soalan sangkut-sangkut. Kita okay, ada soalan. Kita nak jelas anak lah, anak rasa ana kesimpulan di sini. Kita kena faham asal usul ajaran sesat tu dia takkan datang dengan sekaligus maksudnya dia datang dengan peringkat-peringkat tertentu apatah lagi Babtiniyah. Ha, Babtiniyah. Dan ana uh, mungkinlah kalau uh, mungkin kalau nak nak penjelasan lebih lanjut kita boleh buat dalam sesi yang lain ataupun sesi tempat lain ke ana ana terima aja untuk untuk penjelasan untuk lebih lanjut kalau sekat-sekat kat sini ke tak jelas ke tak faham ke kita boleh buat uh, yang lebih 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 spesifik dan sebenarnya malam ni ana rasa dah spesifik dah. Ana sebelum mana nak sampaikan ni ana, ana ana maksudnya ana dah boleh kata uh, refer lebih kurang 300 halaman. Ha dan juga kalau nak nak check uh, apa dia tesis-tesis uh, berkenaan Syu'biyyah ni di, di di negara Arab banyaklah. Ha Di Malaysia ni belum sampai kerana tak jumpa lagi. Antara kitab ataupun uh, kitab yang baik ataupun tulisan uh, makalah ataupun tulisan ilmiah yang baik tentang berkenaan dengan syu'ubiyah ni adalah karangan Dr. Jazi bin Bakhid Al-Juhani uh, yang bertajuk Al-Syu'ubiyah wa tatawur, wa tatawuruha wa atharuha ala al-umatil islamiyah sangat-sangat bagus kitab ni sangat-sangat ha? bagus ha? tapi dia dalam bahasa Arab lah kan? sebab tu orang geng-geng Syu'ubiyah dia tak faham lah sebab dia tak tahu bahasa Arab sebab dia benci bangsa Arab ha? cuma kita tengok kan sampai tahap orang Melayu kita ni dia rasa macam bangsa Melayu tu macam tu kita kata orang Melayu ni dia ada juga perangai perangai macam Yahudi tau. Dia macam rasa macam dia lebih hebat. Ah, ha? sebab tu dia masih lagi tak sedar diri. Ah, ha? sebab tu ini anda rasa tak tahulah mungkin kita bukan nak salahkan semua orang Melayu kan, tapi kita nak kita kena sedarlah juga kita pun ada banyak kekurangan. So janganlah kita over. Ha? Kita lagi hebat pada bangsa Arab. Ha? tu salah tu dalam mungkinlah ada dalam certain certain part dalam eh, perkara dunia mungkinlah kita ada kelebihan kan? tapi takkanlah kita nak menafikan kelebihan bangsa Arab tu dari sudut agama Islam tu dari sudut mereka adalah di kalangan mereka nabi diutuskan takkanlah sampai kita nak menafikan fakta tu tu teruk sangat sebab tu nak kata dia boleh jatuh kafir itu Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah sebutkan akan ayat Syu'biyah ni Syu'biyah ni dia akan dia akan bawa kepada kekufuran kok mana pun dia akan bawa kepada kekufuran Maksudnya bila kita benci Arab, dia tak akan bawa kepada keimanan. Bila start kita benci Arab, dia akan bawa kepada kemunafikan dan kekufuran. Wal'iyyazubillah. Sebab itu kenapa? Ha? Nabi Nabi SAW, para sahabat, salafus salih, mereka bila masuk, mereka bila mereka buka negeri-negeri, mereka buka negeri-negeri uh, yang bukan Islam ini, mereka dakwah. Mereka ajar bahasa Arab. Mereka ajar bahasa Arab orang faham al-Quran orang faham sunnah nabi ha, nampak sebab tu pentingnya kenapa kita kena pergiatkan pengajian bahasa Arab pengajian berkenaan dengan al-Quran al sunnah itu saja cara kalau tak kita itu kita nampak ajaran sesat ni makin berkembang sebab itu satu lagi banyak sebenarnya dah ada banyak pengajian tetapi mereka yang malas mereka yang tak tak leh nak salah jugalah kan kita dah ramai ustaz kita dah ramai pusat-pusat buka pusat-pusat pengajian online kalau PTP ada online ada yang free ada yang kena bayar kalau kalau rasa nak private sikit boleh bayar nak mengaji Quran eh, mengaji tafsir eh, mengaji tajwid ke ustaz dengan tajwid dulu sibukkan diri dengan Quran ini dah nak bincang tentang isu-isu uh, yang dia sendiri tak faham bukan bidang dia so dia ada banyak lagi lah kaitan dengan keunggulan ni mereka adalah uh, maksudnya lagi dari satu sudut lagi mereka menyebutkan diri mereka dengan ilmu-ilmu yang sesat lah kebatinan ilmu-ilmu sihir, ilmu-ilmu hitam, ilmu-ilmu putih, ilmu apa benda yang pelik-pelik ni yang ilmu yang tidak bermanfaat lah. Maksudnya mereka punya mereka tahu something-something yang tertentu dan ilmu mereka akan diajarkan dengan secara rahsia pada peringkat awal lah. Kemudian kalau mereka berani sikit mereka akan menzahirkan. Nah, Sebab itu anda rasa itulah kesimpulannya kita kena faham syu'ubiah itu sendiri. Kerana syu'ubiah ni memang telah menampak tebal dia nafsi grintih masyarakat kita. Sebab tu kita tengok kesan dia orang benci Arab. Cuba buka dekat YouTube, cuba buka dekat media-media sosial. Ha? kalau sebut Arab ni orang sebahagian orang kita ni memang benci orang Arab. Dia negatif. Ha? bila sebut Arab ni negatif, Arab ni tak guna, Arab ni pemalas, Arab ni buat masalah. Kadang-kadang dia salah faham yang bukan Arab pun yang buat masalah tu kadang-kadang orang orang bangla yang mana kan pergi pergi Arab dia kena tipu ke mana eh, jumpa yalah kita nak kata orang Arab ni macam kita jugalah tak ada semua orang Arab tu semua baik macam kita semua bangsa ada kebaikan ada keburukan dia pun faham benda tu tapi dia tipu kenapa Arab semua salah ha? sampai tahap dia benci sangat bangsa Arab benci bahasa Arab nak baca Quran pun tak mau rujuk tafsir pun uh, tak mau rujuk orang yang faham bahasa Arab. Dia nak rujuk dia sendiri. Dia nak rujuk terjemahan, translation pun salah. Dia pun salah. Lepas tu pakai translation orientalis. Itu, satu hal ke. Orang yang musuh dengan Islam. Kan? Tulisan, rujuk tulisan musuh-musuh Islam. Sebab tu kita kata sangat-sangat bahaya. Baik, jadi kesimpulannya syu'ubiah ni dia akan datang. Dia akan datang. Dia akan datang dengan macam-macam. Sebab tu kita terkejut kan kita dengar ada satu ajaran baru, esok ada lagi ajaran, esok ada lagi, esok ada lagi. Dia akan ada, sentiasa ada selagi mana adanya kebenaran dan kebatilan. So Allah Ta'ala nak uji kita lah. Nak uji kita. Ha, sejauh mana kita dapat teguh. Sebab itu yang penting kita pun takut kan. Kita terpengaruh dan sebagainya. Kita jangan juga overestimate tentang kesesatan ni. Sebab bukan calang-calang orang kan. Kalau kita tengok, bukan di, Allah Ta'ala nak sesatkan siapa. Dia bukan tengok pada pengajian ke orang tu hebat ke tak. Allah kalau falam mazaru azza Allahu kullu kalau aku nak menyeleweng hati dia dah pilih dah cenderung kepada kejahatan Allah akan selewengkan naudzubillahi min sebab itu kenapa kita kena minta Allah Subhanahu taala sentiasa tetapkan kita di atas kebenaran ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala din minta tetap atas agama Allah mati di atas Islam mati di atas Islam dan sunnah ha? baik أقول <سؤال> قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته